iaitu JPJ telah menubuhkan satu seksyen baru yang dikenali sebagai Seksyen Profil Pemandu. Seksyen ini di bawah bahagian penguatkuasa JPJ Malaysia berfungsi menggantung atau membatal lesen memandu di bawah sistem mata demerit, menggantung dan membatal lesen memandu penagi dadah, dan menggantung dan membatal lesen pemandu kenderaan perdagangan yang mempunyai saman tertunggak. Seksyen ini ditubuhkan untuk menggantikan unit kejara yang hanya mengendalikan kes-kes penggantungan dan pembatalan di bawah sistem mata demerit sahaja. Pihak kerajaan melalui SPED telah mengkaji semula aspek pengoperasian dan pengeluaran permit dengan mengambil kira laluan lokasi dan reka bentuk jalan termasuk aspek pematuhan terhadap pelaksanaan industri code of practice, safety, health and environment. Bagi maksud ini, satu pekiling baru pada 9 September 2013 telah dikeluarkan untuk menambah baik dan meningkatkan amalan keselamatan sebagai syarat lesen untuk kawasan operasi di kawasan tanah tinggi, iaitu di yang berisiko tinggi. Pekiling ini telah dimuatkan turun di laman web rasmi SPED.